Terima kasih Datuk Dr. Speaker kerana memberi saya peluang untuk bersama ya, dalam perbahasan khususnya bagi butiran uh, bekalan dan pembangunan B42 040000 penyelidikan dan sokongan teknikal termasuklah butiran kecil kejuruteraan eh, 04200. Datuk Dr. Pengerusi saya merujuk kepada potongan bagi bidang kejuruteraan di bawah Kementerian Kesihatan yang melihat daripada 367 juta ringgit pada tahun 2016 kepada hanya 3342 8 juta 100 juta pada belanjawan 2017 342 juta ya jadi saya nampak pemotongan hampir 13% dan ini agak agak menyulitkan memandangkan banyak Masalah yang telah dihadapi oleh pelbagai hospital di Malaysia Sebentar tadi bagan serai membangkitkan isu kebakaran Dan bukan sahaja di, di hospital Sultan Al-Aminah Tetapi sebenarnya 19 kes Kalau kita lihat daripada tahun awal 1990-an Walaupun di hospital Sultan Al-Aminah ini terburuk dan berlaku kemalangan jiwa Dari Julai hingga Ogos 2016, Datuk-Datuk Dipertua Tiga kes kebakaran ya eh. Daripada satu bulan ni tiga kes kebakaran dilaporkan uh, berlaku di hospital Lundu sebabnya ditarik pintas, kebakaran bilik Swiss utama di hospital KPJ Sabah dan kebakaran stor di pusat perubatan pakar Seri Kota. Jadi saya fikir wajib ada tindakan yang segera. Saya masih ingat cadangan supaya uh, Royal Commission of Inquiry didokong oleh yang berhormat daripada Bagan Datuk. Ya? menyatakan penting untuk menyiasat dan mengenal pasti antara sebab-sebab utama berlakunya kebakaran khusus bagi hospital-hospital di Malaysia yang berumur 20 tahun ke atas dan saya juga mencadangkan hubungan uh, ini bila kita melihat uh, tren dan prestasi yang sangat buruk ini untuk uh, bagi pihak Kementerian menubuhkan satu pasukan khas saya pasti uh, semua bekerja keras ini bukan sesuatu yang mudah tapi cadangan saya untuk diwujudkan satu pasukan khas bersedia menangani sebarang insiden di hospital awam dan sememangnya di kala ini bila masa berlaku degree of awareness yang izin Datuk Pertua Menteri boleh saja mengemukakan ke kabinet supaya peruntukan dikekalkan sejajar dengan keperluan Kementerian Kesihatan Uh, contohnya jabatan bomber dan penyelamat Malaysia yang saya lawati, boleh saja melakukan lawatan dan membuat kajian menyeluruh tentang SOP yang paling sesuai bagi menangani dan diguna pakai oleh kakitangan hospital semasa berdepan dengan kes kecemasan termasuklah kebakaran. Dan saya fikir laporan ini wajib dibentangkan to show the seriousness. So, saya fikir there's no difference Yeah. both sides of the political divide mendukung sebarang usaha untuk um, memelihara dan dan uh, memperbaiki keadaan demi kepentingan awam. Datuk Dr. Pengerusi, seterusnya saya pergi kepada maksud butiran uh, B42 uh, 030000 bahawa perubatan dan juga butiran kecil rawatan pesakit dalam 030400. Dan uh, sebelumnya kita tahu tentang uh, kekurangan ya, hospital atau doktor pakar kecemasan di seluruh negara di mana sekarang ini Timbalan Menteri menyatakan hanya 300 orang sahaja yang ada kerana daripada sasaran 900 orang itu dalam setiap setiap tahun hanya 60 doktor sahaja yang dipilih berikutan jumlah kuota yang sedikit. Dan tiga universiti yang dikenal pasti yang yang menghasilkan graduan bagi doktor pakar kecemasan USM, Universiti Melayu dan UKM. Saya sebut sebelumnya memang peruntukan dipotong dan memang bukan bawah Kementerian Kesihatan tapi sebaiknya harus diberikan penekanan bahawa setiap kementerian berjalan dan bergerak seiringan untuk memastikan sasaran Kementerian Kesihatan itu mampu mampu kita capai. Bagi kita Datuk Dr. Yang Pertua, 75% rakyat Malaysia menggunakan sistem rawatan hospital dan 90% menggunakan pakai sistem pesakit luar ya penjagaan kesihatan tapi kerajaan hanya membelanjakan 52.4% untuk penjagaan kesihatan dan bila masa um, berlakunya peningkatan kos khusus untuk ward kelas pertama dan kedua di semua hospital dinaikkan sebanyak 50% berkuat kuasa 1 Januari tahun hadapan saya hanya bimbang adakah kementerian melakukan kajian uh, cost benefit untuk memberikan jaminan bahawa tidak akan berlaku lingkaran multiplier effect kepada kos-kos barangan lain. Kita, kita faham ya, ada potongan tapi it has, there has to be ex, um, sort of a exception when it comes to healthcare. Jadi pada saya, uh, memanglah kita faham hanya melibatkan pesakit kelas 1 dan kelas 2 tetapi ia juga melibatkan Datuk Dr. Speaker, uh, Datuk Dr. Pengurusi ya, semua jenis rawatan untuk warga negara seperti bayaran wad am dan wad bersalin, uh, rawatan pesakit ditahan dalam wad, ya. Yeah. Fizioterapi, radioterapi dan nuklear, nefrologi dan juga psikiatri. Jadi kos bersalin kelas 1 di hospital awam contoh RM800 berbanding dengan kos rawatan yang sama di hospital swasta RM3,500 hingga RM6,000. Tapi saya nak tengok, nak tunjukkan ya, dari segi median, kos melahirkan bayi di hospital UK dan Australia adalah lebih rendah daripada banding dengan di Malaysia kalau lihat pada tangga gaji jadi semua faktor-faktor ini harap-harap ya perbezaan kalau di Australia itu um, median kadar median sebulan gaji bagi 2.6 hari semasa melahirkan anak di Malaysia median 3 bulan gaji. Jadi mungkin faktor ini harus diambil kira. Saya, saya pasti di sini saya mendukung penuh Kementerian Kesihatan dan Menteri kerana saya harap um, dapat ditekan ke dalam kabinet this is a priority. You know, bag -bag -bag itu bab-bab lain tu satu hal lah tapi di Malaysia memang banyak bergantung. Um, ke Pematang Pau 14 tahun di PPUM yang bertugas sebagai ophthalmologist jadi pada saya inilah sesuatu yang harus kita kita garap dan pegang sampai ke akhirnya. Yang terakhir Datuk Tuan Speaker, saya merujuk kepada butiran 02000 00 um, kesihatan sama juga kesihatan awam di bawah pendidikan kesihatan 020400 di mana saya agak terkejut kerana berlaku penurunan dalam pendidikan bajet bagi pendidikan kesihatan daripada 65 um, juta ringgit ya 6500 juta maaf pada 2016 kepada 45.8 ya uh, 100 juta pada belanjawan 2017 penurunan sebanyak 29% very high dan memperlihatkan ya, adakah kerajaan mengurangkan tumpuan dalam memberikan informasi kepada orang awam bila masa di kawasan saya contohnya lembah pantai fenomena dan penyakit denggi itu masih lagi berleluasa. Baru bulan lepas orang anak kecil Haikal berumur 10 tahun meninggal dunia akibat denggi. Jadi pada saya bila masa kita bercakap tentang um, semua masalah kes denggi melibatkan kanak-kanak sehingga kematian bila masa demam denggi berdarah di pendidikan tentang kesedaran kerana saya tahu bukan mudah. It's not easy because it requires ya di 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 support and contribution of all the communities, maka dari isu kesedaran, ini juga termasuk dalam NKEA penjagaan kesihatan berdasarkan pelan strategik 2011 hingga 2015 Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi bagaimanakah Menteri uh, boleh menganggarkan dari segi adakah kita mahu uh, ketepikan perkara ini, apakah rasional dan penggantian misalnya, ini adalah faktor-faktor yang harus diambil kira dan kerana itu saya juga bekas sakit denggi dan antara langkah efektif yang dilakukan oleh kementerian bila masa uh, the delivery once you you monitor uh, penyakit di klinik, klinik laporan itu diterima dan serta-merta ya mereka menghantar pegawai-pegawai yang pada saya agak konsisten melakukan tugasan hanya bila masa kita melihat uh, seperti saya sebut tadi jangka masa pendek dan dan panjang kementerian harus diberikan dokongan lebih. Ini bukan soal hanya tanggungjawab menteri. Jadi saya berharap tidak terlalu lewat untuk mengadakan beberapa perubahan dan kerana itulah saya gesa menteri. Push them for Royal Commission kerana bila masa berlaku, insiden seperti di Johor itu, dia membantu. Greater degree of awareness, greater degree of support dan harap-harap selepas itu akan membuahkan hasil dengan lebih baik. Terima kasih, Dr. Pengurusi.